Sejak kebelakangan ini, isu hadana atau hak penjagaan anak semakin menjadi tumpuan masyarakat apabila bilangan perceraian dalam negara terus mencatat angka yang membimbangkan. Dengan kadar perceraian yang semakin tinggi, semakin ramai pasangan terpaksa berdepan pertikaian mengenai siapa yang lebih layak menjaga anak selepas rumah tangga berakhir. Pertikaian ini sering menimbulkan tekanan emosi bukan sahaja kepada ibu bapa, malah anak-anak yang menjadi mangsa kepada keadaan. Perkembangan anak bukan sahaja bergantung kepada penjagaan fizikal tetapi juga pendidikan, bimbingan emosi serta perhatian terhadap minat dan bakat mereka yang kesemuanya diambil kira oleh mahkamah dalam membuat keputusan jelas dapat dilihat hadanah bukan hanya soal hak ibu atau bapa tetapi hak anak untuk membesar dalam suasana penuh kasih sayang dan seimbang persoalannya siapakah yang benar-benar layak untuk memikul tanggungjawab ini dan apakah kesan terhadap anak sekiranya hak penjagaan tidak dilaksanakan dengan sempurna itu dia dan kita nak kongsikan tentang topik hari ini iaitu tentang hadanah dan kalau kita bercakap tentang hadanah mungkin ramai yang dah tahu tentang hadanah ini iaitu tentang hak penjagaan anak selepas ibu dan bapa berpisah. Namun ini yang kita nak tanyakan kepada peguam kita hari ini. Kita bersama dengan Tuan Muhammad Nur Hafiz Roslan, selaku peguam syariah. Apa khabar Tuan Hafiz? Alhamdulillah baik. Terima kasih. Alhamdulillah. Juga. Terima kasih kerana sudi selalu bersama dengan kami. Hmm. tadi kita cakap tentang hadanah, hmm. tentang hak penjagaan anak. Tetapi bila kita cakap tentang hak penjagaan anak ini siapa sebenarnya yang akan diberi keutamaan apabila selepas berlakunya perceraian dalam hak penjagaan anak. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ah pertamanya untuk sidang penonton di uh, yang bersama-sama dengan kita pada hari ini pagi ini, hmm. untuk persoalan hak jagaan anak hadanah eh uh, bila ditanya adakah adakah secara automatik dapat kepada bapa ataupun dapat kepada uh, mak jawapannya dia bukan secara automatik dapat kepada mana-mana pihak oh. uh, dia terletak adalah kepada kebajikan siapa yang boleh menjamin uh -huh. kebajikan dan kebaikan anak-anak tersebut uh -huh. cuma kat situ mungkin kita boleh bicara berkenaan dengan chances uh -huh. ataupun kebarangkalian. selalunya siapa yang lebih layak eh siapa yang lebih lebih layak maka secara uh, adilnya ataupun secara baiknya saya maklumkan kepada sidang penonton pada hari ini uh, chances ataupun peluang untuk menjaga anak ini adalah besar yang pertamanya adalah ibu. Hmm. Uh, kenapa saya katakan ibu baik dalam seksyen ataupun dalam hukum syarak memang ibu ni lebih eh sudut untuk penjagaan anak. Hmm. Okey, tetapi kita kena faham dan kena bezakan eh apakah yang dimaksudkan dengan penjagaan dan juga hak wilayah kewalian. Oh. Itu satu benda yang bezalah. Apa wali ini? Keputusan keputusan pendidikan, keputusan berkenaan dengan perkahwinan, hmm. aa, keputusan membuat aa, berkenaan dengan kesihatan hmm. dan juga nafkah itu kepada siapa? Itu kepada bapa. Ah ha, jadi kita kena bezakanlah antara penjagaan dan perwalian itu yeah, tadi betul. bila seseorang itu mm -hmm. diberikan hak penjagaan mm -hmm. tuan hafiz apakah antara faktor-faktor utama yang akan dilihat dulu oleh pihak mahkamah mm -hmm. sebelum diberikan hak penjagaan kepada ibu ataupun ayah itu? Okay, jadi mahkamah ni dia akan menitik beratkan kepada uh, kalau dalam section uh, kuasa yang diberi untuk siapa uh, ranking eh ranking turutan yang untuk menjaga anak ni dia ada daripada 1 2 3 4 tu ada a b c d uh, mm -hmm satu roman, dua roman, tiga roman ya, mm -hmm. dalam seksyen 81 mm -hmm. eh. Kalau di wilayah persekutuan Akta, kalau di Selangor dan negeri-negeri lain, Melaka ke Negeri Sembilan ke Perak di bawah enactment eh, mm -hmm. negeri. Jadi ranking number one tu adalah ibu. Okey. Okay. kemudian dia jatuh kepada mak kepada ibu, nenek. Mm -hmm. Ketiga tu apa-apa? Mm -hmm. Lepas tu mak kepada apa? Ini ni nenek sebelah ayah. Oh. Okey, itu ranking empat ni lah. Yang lain tu saya malas sebutlah. Mm -hmm. Ah panjang pula ceritanya ni <laughs> kan. Okey, jadi yang kita nak tahu ni berkenaan dengan kelayakan. Kelayakan ni dia pergi kepada section 82. Mm hmm. Kalau ada uh, di Selangor dia akan jadi pindah. Dia, kalau dia dah start dengan 82 dia pergi 83. Mm hmm. Dalam section seterusnya tu berkenaan dengan kelayakan ni kelayakannya dalam uh, mahkamah melihat mudah saja. Pertama dia Islam, mm hmm. Kedua dia berakal. Okay. Dan kemudian ketiga dia boleh dan juga men, apa memberikan kasih sayang dan mm -hmm. juga menjamin uh, penjagaan terhadap anak kebajikan. tersebut kebajikan mm -hmm. anak mm -hmm. tersebut dan antara perkara-perkara pokok lah yang akan dititik beratkan oleh mahkamah mm -hmm. sebab tajuk utama dalam hadanah untuk menentukan siapakah hadin yang betul-betul layak untuk menjaga anak ni sebab dua-dua akan cakap mm -hmm. saya layak saya layak mana ada pihak kan lagi-lagi tengah bergaduh mm -hmm. dah lah, baru lepas bercerai kan mm -hmm. Baru lepas kickboxing besar kan bercerai <laughs> uh -huh. kalau berkasih sayang awaklah jaga mm -mm. jomlah kita jaga bersama-sama mm -mm. ha, awaklah jaga kan berebut-rebut pula dia macam tak apa anak ni anak abang juga mm -mm. kan isteri uh -huh. pula uh, anak ni pun uh, apa anak kita bersama anak kita uh -huh. bersama sayang mm -mm. tapi ni dah cerai dah cerai ni masa tu tak ni anak aku Ini mm -mm. tu ni anak aku. ni mm -mm. tak ni bukan anak kau ni anak aku ha, jadi dia berebut sampai kan mereka ni lupa mungkin Uh, semua ingat anak tu macam Nabi Isa. lah. tiba-tiba uh, tanpa suami dah jadi anak tak. Dia setiap anak tu mestinya ada mak dan juga ada ayah. Uh -huh. Jadi dalam pertikaian ini bila ada pertembungan apa yang berlaku dekat mahkamah adalah perbicaraan. Mahkamah uh -huh. akan tengok kepada perbicaraan. Uh -huh. Sebab kedua-dua akan mendakwa dan mendakwa. Mm -hmm. <laughs> jadi perlunya ada pembelaan-pembelaan. Mm -hmm. Mahkamah akan uh, memberikan peluang dan uh, peluang yang sangat besar kepada uh, ibu bapa tersebut mm -hmm. untuk berkenan dengan anak dan sepatutnya kedua ibu bapa ni uh, perlu ada wakil ataupun suara mereka ni sebab perbicaraan ni selalunya akan jadi panjang mm -hmm. kecuali mereka memilih untuk menyelesaikan perkara ini pada peringkat awal. Pada peringkat awal pun sebaik-baiknya ada peguam syari' di belakang. Yang mana peguam syarie ini akan membantu untuk membuatkan penyelesaian. Sebab kalau tak ada penyelesaian kita tengok eh bagaimana uh, sensasi di luar uh -huh. adalah berbeza apa yang berlaku di dalam realiti mahkamah eh. Sensasi di luar baik di televisyen ataupun ketika di media kita tengok dalam apa-apalah media kita tengok a uh, pelbagai isu. Uh -huh. Ah tak dapat tengok anak menjerit menangis nangis dan sebagainya. Tapi dia di dalam mahkamah perkara-perkara tersebut dia dah jadi secondary. Okay. Perkara prima dia adalah bagaimana betul-betul apa ni? Ah, kemampuan, kemampuan mm -hmm. untuk menjamin kebajikan anak tersebut dan mahkamah memahami section 81, 82, 83 dan 84. Mm hmm. Sebab mahkamah dah ada kuasa bawah section 86 untuk memberikan perintah. Mm hmm. Dalam pada masa yang sama kita cakap mak ni, tuan-tuan dan puan-puan, walaupun mak lebih untuk dalam hak jagaan, terutama kepada anak yang masih kecil, anak yang belum memaiz. Mm -mm. Lelaki bawah tujuh tahun, perempuan bawah sembilan tahun. Mm -mm. Ha, siapa chances paling tinggi? Kalau saya sebagai peguam syariah yang dah lama kita mm -mm. akan cakap, kita dah selalu tahu dan selalunya adalah mm -mm. mak tetapi hmm. bapa jangan dilupakan. Hmm okey. Uh, Tuan Hafiz, adakah kalau ibu ataupun ayah itu uh -huh. berkahwin, uh, ia juga boleh menjejaskan uh, hak penjagaan anak? Ya, uh -huh. jawapannya ada. Kenapa saya kata terus saya jawab ya ada uh -huh. sebab dalam section uh -huh. puan-puan memang ada tertera eh di bawah section untuk berkenaan dengan uh, pelepasan ketidaklayakan seorang ibu untuk menjaga anak. Section uh -huh. 83 dalam akta kalau dia keluarga Islam wilayah-wilayah persekutuan. Ini mm -hmm. dalam ataq. Kalau dalam elemen, kita pergi section 84 yang mm -hmm. mana salah satunya adalah apabila seorang isteri ataupun seorang ibu berkahwin dengan lelaki lain. Yang mana lelaki lain ini adalah lelaki bukan nabi kepada mm -hmm. anak tersebut. Maksudnya apa? Kalau masa dia tengah berkahwin, dia tak anak tu tak boleh berkahwin dengan terutama anak perempuan. Mm -hmm. Anak perempuan tersebut tak boleh kahwin dengan oh. uh, bapa tiri dia. Mm -hmm. Yalah sebab dia tengah berkahwin. Tapi mm -hmm. kalau dah bercerai, anak tu boleh berkahwin dengan bapaknya. Mm -hmm. So daripada situlah terjadinya perkara ini dia boleh a bertukar ataupun kelayakan seorang mak tu boleh jadi gugur. Okay. Tetapi adakah secara automatik pun jawapannya adalah tidak. Okay. sebab ada juga kes yang mana walaupun mak ni berkahwin dengan yang lelaki bukan a ajnabi ataupun kepada anak tersebut. Mm -hmm. Ketika dalam perkahwinan dan selepas perkahwinan dia bukan ajnabi dia boleh berkahwin. Masih lagi dia boleh teruskan menjaga anak? Oh, Disebabkan okay. kebajikan anak itu uh -huh. menjadi prioriti paling utama. Okey. Uh, tapi macam yang pun dalam keadaan ataupun situasi Tuan Hafiz, kadang-kadang uh, memang hak penjagaan itu telah pun diberikan kepada ibu okay. ataupun ayah contohnya. Tapi anak itu sendiri sebenarnya memang lebih rapat dengan uh, yang tidak dapat diberikan hak penjagaan tersebut. Okay. Adakah perkara sebegitu juga uh, boleh uh, dibuat ataupun anak itu dibenarkan untuk bersuara untuk memilih uh, bersama dengan siapa sebenarnya? Okey, jawapannya boleh. Okey, terutama yang boleh ni adalah untuk membuat pilihan adalah anak-anak yang mana dah lebih umur mumayyiz. Hmm. Tetapi kalau bagi anak-anak yang dah lebih umur mumayyiz ni mereka masih tidak boleh bertindak sendirian, hmm. bersendirian hmm. untuk menjadi salah satu pihak pihak dalam kes. jadi dalam pertikaian ini selalunya apa yang kita buat adalah keputusan berkenaan dengan kes Adana, ...sama ada ibu ni gagal ataupun tidak eh mm -hmm. untuk dapatkan hak jagaan sama ada bapa tu gagal atau berjaya mendapat hak jagaan ini mm -hmm. kalau lah selepas perbicaraan dan hakim merasakan anak tersebut dah lebih tujuh tahun bagi lelaki ...sembilan tahun bagi perempuan mm -hmm. boleh panggil tanpa kehadiran ibu bapanya eh. ibu bapa duduk luar okay. datang masuk dalam kamar hakim bersama mm -hmm. dengan hakim hakim akan tanya kepada anak-anak okay. sebab kadang-kadang kita nak tahu Mungkin anak-anak ni uh, ketika dengan mak ayah dia akan jadi inilah. Ya, di luar mati mak, ditelan mati bapak kan. Nak mm -hmm. luah pun tak boleh, nak telan pun tak boleh ilah. Ni mak aku, ni bapak aku. Depan mak, nak duduk dengan mak eh, duduk mak. Ya, sayang mak, nak duduk dengan mak. Dengan bapak, nak dengan bapak. Ya bapak. Abah, abah pula baru lepas bagi kan. <laughs> mak pula masak sedap. Mm -mm. Kau kalau ni aku cubit-cubit nanti kalau kau pilih bapak kan. Yang bapak pula, anak ni bagi elaun 300 bagi main game ke apa gula-gula. Dua-dua pancing kan. Racun mm -mm. anak. Ha jadi sebenarnya kita perkara itu bagi saya tak sihat. Okey. Ha sebab yang paling sihat uh -huh. untuk uh, akal dan juga anak-anak ini adalah biarkan anak-anak ada sendiri dia punya uh, keputusan sendiri dan uh -huh. dia boleh bersuara dengan hakim. Sebab apa anak ni sayang dua-dua? Betul. Banyak soalan nak saya tanyakan okay. Tuan, tapi ini yang paling penting sekali. Kadang-kadang mungkin ramai dalam kalangan penonton hmm. ni dah tak mampu untuk hidup dalam rumah tangga yang mungkin toksik dan sebagainya. Tapi okay. mereka takut untuk keluar daripada hubungan tersebut kerana mereka ni mungkin suruh suri rumah, tak ada pendapatan tetap. Mungkin rumah pun adalah rumah yang disediakan oleh suami. Hmm. Mereka risau jika mereka berpisah dengan pasangan, adakah mereka masih lagi boleh mendapatkan hak jaga anak ataupun hmm. bagaimana sebenarnya bagi seorang isteri yang tidak bekerja ataupun mempunyai tempat tinggal sendiri. Okey. Untuk isteri ataupun ibu mm -hmm. eh yang mana di, tidak uh, bekerja dan tidak juga mempunyai pendapatan, mm -hmm. adakah mereka masih layak untuk mendapatkan hak jagaan anak? Jawapannya, ya, masih boleh puan-puan. Okey. Uh, sebab mm -hmm. apa? Ah uh, tidaklah me, contohnya puan-puan ada dua pilihan eh. Mm -hmm. uh, memang puan boleh melepaskan hak tersebut uh, untuk penjagaan anak kepada bapanya. Mm -hmm. Mm -hmm. Dalam bahasa Malaysia sama puan ada hak untuk menjaga anak-anak tersebut walaupun puan tak berkejaya. Sebab apa? Sebab mm -hmm. nafkah ni tugasnya bukan pada puan. Nafkah anak ni adalah kepada bapa. Mm. okay dan kemudian sekiranya lah kalau rumah tu bukan rumah puan, lepas tu puan kena halau daripada rumah tersebut, kena okay. keluar daripada rumah tersebut, puan masih ada pilihan dan tidak menjadi satu kesalahan dalam seksyen dengan sebab yang munasabah untuk balik ke tempat kampung asal. Okey. Hmm. Uh, Tuan Hafiz, bagaimana hmm. bagaimana pula dengan keadaan kalau dalam uh, situasi yang ibu dan juga bapa ni mereka ni mungkin tinggal berjauhan ...atau oh. mereka kerja di luar negara. Jadi kalau mereka berpisah, hak jaga anak itu sebenarnya uh, lebih layak kepada siapa? Okey, untuk kalau yang berpisah dan sebagainya, terutama kalau satu di Malaysia, satu di luar Malaysia, mudah. Melik hmm. kerjaan Malaysia lebih mengutamakan anak-anak duduk di Malaysia yang okay. mana lahir di Malaysia itu mm -hmm. pertama. Mm -hmm. Kalau dua-dua dah memang duduk kat Australialah. Mm -hmm. Anak pula tiba-tiba duduk dekat sini tengah mm -hmm. belajar ke dan sebagainya kan. Duduk dengan nenek. Maka kita akan tengok kepada kebajikan anak mm -hmm. yang mana anak selesa dan juga keterjaminan kebajikan dia. Okay. Itu saja jawapan yang mudah. Mm -hmm. Tapi kalau untuk mereka yang berkahwin dengan orang bukan warga negara kita lah, mm -hmm. warga negara asing mm -hmm. sebab selalunya warga negara asing ni dia lepas bercerai, dia akan berebut nak dapatkan anak. Sebab mm -hmm. apa? Dia nak gunakan anak tu untuk dia punya, dapatkan visa oh. supaya dia boleh buat penduduk uh, pendudukan di Malaysia ni lah jadi apa yang kita boleh buat adalah kita betul-betul tunjukkan di hadapan mahkamah bahawa kita layak untuk menjaga anak dan niat betul-betul untuk jangan anak, anak tu bukan sebab visa semata-mata. Okey. Bagaimana pula dengan uh, anak angkat? Yang kan kadang, kadang ada pasangan oh. yang tak ada anak sendiri, mereka ada anak angkat tapi berpisah, uh -huh. uh, dari segi hadanahnya bagaimana? Anak angkat pun terpakai seperti anak di hadapan ah. akta pentadbiran keluarga Islam. Sebab uh -huh. apa? Anak angkat yang telah di diangkat eh di uh -huh. seperti mana perangkatan dalam satu uh -huh akta yang lain mm -hmm. juga dalam kes hadanah melibatkan orang-orang Islam mm -hmm. boleh tak anak angkat tersebut uh, dibicarakan di hadapan mahkamah tinggi syariah Jawapannya, mm -hmm. ya boleh okey mm. nah okay. di penghujung perbincangan kita ini tuan hafiz mungkin boleh tuan hafiz sampaikan kepada ibu bapa yang ketika ini mm. sedang melalui proses hadanah apabila mm. uh, kasih dan saya tak lagi bersama ada orang yang boleh ada co-parenting dekat yeah. ada orang yang mereka masukkan mereka ingin hak mereka mm. bagaimana untuk kita pastikan bahawa anak-anak ini uh, tidak berada di tengah-tengah dan masih rasa disayangi... ...walaupun dalam proses hadanak ini? Okey, pesanan saya yang pertama untuk penonton di rumah... Eh, ...berkenaan dengan mereka yang sekarang ini... ...tengah melalui proses cerai... ...ataupun baru tengah bercerai. Satu saja, kalau apa-apa pergaduhan... ...ataupun pertelingkahan, konflik antara kamu berdua... ...baik suami ataupun isteri... ...kedua kamu adalah ibu dan ayah kepada anak. Jangan bergaduh di depan anak. Elakkan. Hmm. Itu yang pertama untuk psikologi anak. Yang kedua, kalaulah kata tak boleh juga dapatkan persetujuan bersama. Uh, yang mana setiap persetujuan bersama ni kalau secara mulut semua orang boleh buat tetapi mm -hmm. persetujuan yang betul-betul adalah persetujuan di hadapan mahkamah. Buatkan satu perjanjian penyelesaian, mm -hmm. kalau boleh dapat dibantu oleh peguam syariah. Mm -hmm. pergi ke hadapan mahkamah selesaikan dan boleh diendos di dalam Mahkamah Tinggi Syariah dengan menggunakan kaedah suluh. Itu yang kedua. Mm -hmm. Dan yang ketiga, kalau juga tak boleh maka saya nasihatkan kepada penonton-penonton di luar sana baik ibu ataupun ayah bicaralah elok-elok di hadapan mahkamah tetapi jangan lepaskan hak masing-masing terhadap pasangan masing-masing. Hmm baiklah penting untuk kita uh, berdamai bersama-sama yeah. buat perbincangan sebaiknya bagi menjaga uh, mental juga emosi anak-anak kita supaya mereka terus rasa dia sayangi. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada okay. Tuan Hafiz atas uh, perkongsian kita pada hari ini uh, tentang hadanah. Nampak ringkas mm -hmm. tapi sebenarnya banyak perkara yang kita sentiasa Betul. tahu uh, dan cakna tentang uh, perkara ini. Tapi hari ini Tuan Hafiz kita nak kongsikan ha. sesuatu juga uh, oh. untuk kita rehatkan okay. minda kita. Makan pun sedap oh. tapi selain makan uh, brownies ini ada lukisan di atasnya. Syira akan bersama okay, dengan Okey, baik. Kita. Terima kasih Fiza.